Betul ke lokasi sebenar Atlantis terletak di Kepulauan Nusantara? Kalau nak tahu betul ke tak, korang kena tengok video ni sampai habis. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Kita kembali lagi dalam cerita sejarah untuk tahun 2023. Aku yakin korang semua mesti pernah dengar pasal Atlantis ni. At least sekali lah ya, dalam seumur hidup korang. Korang mesti pernah layan cerita Aquaman punya, superhero DC komik tu. Atlantis ni selalu dikaitkan dengan satu kerajaan atau bangsa yang hidup dekat dalam laut. Jadi, betul ke diorang ni duduk dalam laut? Diorang ni manusia ke ataupun makhluk lain? Ataupun bunian? <laughs> Hari ni aku akan ceritakan misteri tamadu tamadun Atlantis yang aku baca dalam buku Membongkar Misteri Tamadun Dunia Yang Hilang Tulisan Syed Mahatze Syed Ibrahim Atlantis ni kali pertama disebut dan digambarkan oleh ahli falsafah Yunani atau Greek iaitu Plato dalam catatan dia yang bertajuk Timaeus dengan Critias Tamadun Atlantis ni dipercayai adalah tamadun terawal dekat dunia sebelum wujudnya tamadun Mesir, Cina, Babylon, Mesopotamia, Greek, Indus dengan Inca dikatakan kisah berkenaan Atlantis ni berasal daripada Solon seorang orang ahli politik Yunani yang bijaksana dan dihormati yang wujud 150 tahun sebelum kewujudan Plato. Solon ni jumpa catatan berkenaan Atlantis daripada pendeta tinggi masa dia pergi melawat kota Saiz dekat Mesir. Catatan asli tu ditulis dalam tulisan hieroglif kuno, kemudian diterjemahkan ke dalam bahasa Mesir. Kemudian Solon terjemahkan balik dalam bahasa Yunani dan dia bagi dekat sahabat dia yang bernama Dropides, moyang kepada Plato. Lepas tu diturunkan pula kepada Critias atuk Plato dan akhirnya sampai ke tangan Plato. Nama Atlantis ni disebut dalam tamadun lain sebagai Tala, Atala, Patala, Tala Tala, tala Tul, Tolan, Azlan dengan Tulok. <laughs> Bunyi macam pelik sikit kan? <laughs> Dari sudut agama Islam, nama Atlantis ni dikatakan ada persamaan dengan perkataan Atala dalam Al-Quran yang bermaksud hancur dan kosong. Perkataan Atal, Atila, Yak-Talu bermaksud kosong. Kemudian berkembang menjadi perkataan yang membawa maksud macam rumah yang tak berpengaruh huni, binatang yang tak ada penjaga telaga yang tak ada air cuti sekolah atau cuti kerja dan menganggur disebabkan tak ada pekerjaan perkataan atal dan pecahan perkataan ini diulang dua kali dalam Al-Quran iaitu dalam surah At-Takwir ayat keempat dan surah Al-Hajj ayat ke-45 terjemahan ayat dari surah At-Takwir bermaksud dan ketika unta-unta yang bunting ditinggalkan atau tidak dipedulikan ayat dalam surah Al-Hajj pula bermaksud berapa kota yang kami telah binasakan yang penduduknya dalam keadaan zalim tembok-tembok kota itu roboh menutupi atap-atapnya dan berapa banyak pula telaga dan istana tinggi yang telah ditinggalkan. Menurut Imam Al-Qurtubi, ayat ni menggambarkan sebahagian daripada situasi pada hari kiamat di mana unta-unta hamil yang merupakan harta yang sangat berharga untuk orang Arab pada ketika ayat ni turun tapi ditinggalkan dan tak dihiraukan sebab masing-masing nak selamatkan diri. Ada yang berpendapat yang ayat tersebut bermaksud masa manusia dibangkitkan semula dari kubur manusia dah tak hiraukan harta dunia lagi dah sebab masing-masing nak menguruskan diri sendiri banyak perbezaan pendapat pasal maksud ayat ni disebabkan penyesuaian makna dasar perkataan muatalah iaitu kosong dengan konteks kalimah. Tapi secara keseluruhan ramai yang bersetuju dengan pendapat bahawa banyaknya umat terdahulu yang dibinasakan Allah dengan menghancurkan kota, meruntuhkan istana dan keringkan telaga air sebab diorang menzalimi diri sendiri dengan menentang para rasul yang diutuskan Allah kepada mereka. Ayat ni juga menjadi penghibur kepada Nabi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah. Di mana Allah bagi tahu baginda yang nabi-nabi sebelum tu pun mengalami dan berhadapan dengan umat yang menentang ajaran yang dibawa. Tapi pada akhirnya para penentang itulah yang binasa. Okey, itu penjelasan berkenaan Atlantis dari sudut agama Islam lah. Sekarang kita borak pasal gambaran Atlantis tu pula. Menurut Plato, kerajaan Atlantis adalah satu kuasa marin yang berjaya menakluk sebahagian besar Eropah Barat dengan Afrika. Tamadun Atlantis ni digambarkan sangat maju dari aspek aspek kemanusiaan, teknologi dan kaya dengan harta dunia. Pulau Atlantis ni dikatakan sebuah pulau yang sangat luas di mana ukuran saiz pulau tu sepanjang 555 km dan lebar 370 km. Mesti kau tengah pening kan? Macam mana nak faham dia punya besar tu? Kau gabungkan semenanjung Malaysia, Sabah, Sarawak, Singapura, Brunei. Ah, Atlantis dua kali ganda besar daripada tu. National Geography ada jelaskan yang kota Atlantis tu sendiri dipercayai berkeluasan 96 km persegi. Putra Jaya pun 49 km persegi tau kau bayangkan berapa besar dia punya bandar. Atlantis dikatakan kawasan terbaik dekat dunia di mana pulau tu ada tanah yang subur banyak galian berharga penuh dengan pokok-pokok besar yang hijau pokok buah-buahan macam buah kelapa dengan banyak haiwan macam gajah pulau Atlantis ni juga dikelilingi dengan banyak gunung dan bukit yang berbeza-beza ukuran ketinggian daripada wilayah pergunungan ni muncul banyak sungai yang mengalir ke arah dataran dekat tengah-tengah pulau tu lepas tu sungai tu bersatu dan masuk ke wilayah kota Atlantis. Last sekali, aliran sungai itu menghala ke laut. Kota Atlantis ni telah dibina dengan teratur dan cantik serta dikelilingi benteng air yang berbentuk cincin. Diorang bangunkan kuil, istana, pelabuhan dan bangunan-bangunan besar yang cantik. Diorang juga ada buat satu terusan air yang 100 meter lebar, 33 meter dalam dan 9 kilometer panjang. Wilayah Atlantis ni ada pelbagai kelas masyarakat. Tapi diorang semua hidup aman damai dan menghormati antara satu sama lain. Diorang ni dikatakan tak ada perangai pentingkan diri atau tamak. Walaupun kerajaan dah sediakan banyak gila keperluan untuk hidup dan pendidikan, diorang takkan ambil lebih daripada apa yang diorang perlukan. Diorang anggap semua harta dan kemudahan yang ada tu milik semua orang. Diorang juga tak gilakan emas dengan perak sebab dulu diorang anggap emas dengan perak ni tak berguna. Antara pekerjaan dekat Atlantis ialah tukang batu, tukang kayu dengan tentera. Tentera ni biasanya duduk dekat sekitar Kuil Athena dengan Hephaestus ah, atau Hephaestus macam mana sebutan dia lebih kurang lah macam tu bunyi dia. Dengan dekat pun cak bukit untuk protect serangan daripada luar. Disebabkan penduduk Atlantis ni hidup lama sangat dengan kemewahan, kemajuan dan ketamadunan, penduduk Atlantis ni mula rasa takbo dan buat dosa. Lepas tentera Atlantis fail nak conquer Athens, pulau Atlantis dikatakan tenggelam di bawah ombak besar dalam bencana alam yang berlaku satu hari satu malam. Peristiwa tu dikatakan berlaku pada 9000 tahun sebelum zaman Plato. Dalam catatan Timaeus, berlakunya gempa bumi terkuat dalam sejarah bumi yang berpunca daripada letusan gunung berapi Krakatau ataupun Krakatoa dekat Indonesia. Waktu gunung berapi tu meletus sama dengan waktu Atlantis hilang daripada muka bumi iaitu 11,000 tahun dulu. Dalam masa gunung berapi tu meletus juga dikatakan berakhirnya zaman ais plastosin yang menyebabkan ais cair dan paras air laut meningkat. Disebabkan letusan gunung berapi tu terjadinya gempa bumi yang sangat kuat. Ditambah pula dengan paras air laut yang dah naik maka terhasil tsunami yang besar sampai pulau Atlantis pun tenggelam. Lepas tenggelam tu penduduk Atlantis pun terpecah kepada kepada tujuh bangsa yang duduk dekat dalam laut. Atlantean, Zebelian, The Fisherman, The Deserter, The Velor, The Brine dengan The Trench. <laughs> Tak, tak, tak. Yang tu aku tipu je. Yang itu bangsa Atlantis dalam movie Aquaman. <laughs> ok, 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 ok. Sorry, sorry, sorry. Yang ini aku serius, yang ini aku cerita betul-betul. <laughs> Dikatakan pulau Atlantis telah terpisah kepada beberapa benua seperti Kepulauan Bahamas. Saki baki penduduk Atlantis yang selamat. Dikatakan berhijrah ke daratan sekitar pulau Atlantis. Diorang pun berkembang jadi tamadun Indus, Mesir, Mesopotamia, Hati, Minoan, Rom, Inca, Maya dan Aztec. Pelbagai maklumat geografi telah dikaji dan dirujuk dengan topografi muka bumi hari ini yang menyebabkan wujudnya pelbagai teori lokasi sebenar kota Atlantis. Ada yang kata dekat kawasan Mediterranean, Andalusia, Lautan Atlantik, Antartika dengan Caribbean. Berdasarkan kenyataan dari ahli arkeologi yang bernama Richard Efron, bandau yang dijumpai dalam kawasan paya dekat Doniana National Park Spanyol tu menunjukkan ciri-ciri bandau Atlantis. Pada tahun 1979, sebuah piramid telah dijumpai dekat dasar laut segitiga bermuda. Piramid tu dibuat dengan ukuran yang tepat dan lagi besar daripada piramid yang ada dekat Mesir. Jadi, ramai pengkaji sejarah buat teori yang piramid ni telah dicipta dan dibina sejak tamadun Atlantis. Sebab Atlantis wujud dulu sebelum Mesir. Mungkin tamadun Mesir yang follow teknologi tamadun Atlantis. Pada tahun 1985, pasukan pengkaji daripada Norway jumpa sebuah kota purba dekat dasar laut segi tiga bermuda. Kota purba tu siap ada jalan besar dengan rumah-rumah yang beratapkan kubah. Ada sesetengah pengkaji berpendapat yang pulau Atlantis tenggelam dekat bahagian Asia. Sebab catatan Plato kata Atlantis adalah pulau yang kaya dengan biji timah dan emas sampai digelau sebagai semenanjung emas gunung emas dan bukit besi putih penduduk Atlantis juga dikatakan banyak tanam nenas dengan pisang yang banyak terdapat dekat kawasan Asia pada tahun 2005 seorang saintis dan pakar kejuruteraan nuklear dari Brazil iaitu Profesor Nunes dos Santos mengatakan lokasi Atlantis berkemungkinan terletak dekat kepulauan Nusantara dalam buku dia yang bertajuk Atlantis The Lost Continent Finally Found menjelaskan kajian dia selama hampir 30 tahun mendapati ciri-ciri kota Atlantis banyak persamaan dengan kepulauan Nusantara terutamanya Indonesia selain tu Plato juga ada tegaskan yang penduduk Atlantis hidup dalam iklim tropika sedangkan 11,000 tahun dulu kebanyakan kawasan dekat seluruh dunia ni bersuhu sejuk sebab zaman ais plastosin kawasan yang beriklim panas dengan hujan sepanjang tahun cuma dekat kawasan yang berhampiran dengan garisan katulistiwa iaitu kepulauan Nusantara Profesor Santos juga ada jelaskan beberapa hujah dalam kajian dia daripada aspek geologi iklim tropika sistem pengaliran populasi penduduk struktur muka bumi sumber semula jadi gunung berapi dan saiz kawasan ada ramai pengkaji sejarah yang menjalankan aktiviti pencarian lokasi sebenar Atlantis macam dekat Andalusia Turki Cyprus Malta Antartika dengan Santorini tapi tak ada lagi kesan arkeologi Atlantis yang berjaya dijumpai untuk sahkan kewujudan Atlantis seterusnya menjawab persoalan lokasi kota Atlantis bangsa yang memerintah dan siapakah Raja Atlantis? Penemuan Atlantis ni dikatakan akan memberikan impak besar kepada perkembangan dunia sains, teknologi dan kemanusiaan hari ini. Kerana tamadun Atlantis dikatakan ada teknologi yang sama atau lebih power daripada teknologi yang ada dalam dunia sains moden. Walaupun ramai yang percaya tamadun Atlantis ni power gila, tapi ramai yang anggap tamadun Atlantis ni kisah dongeng. Sebab sains dan teknologi baru je berkembang dalam seribu tahun dulu. Ramai juga yang ber pendapat yang Atlantis ni cuma mitos yang direka oleh Plato berdasarkan fakta sejarah untuk menyokong teori politik Plato. Ada juga yang mengatakan Atlantis ni cuma imajinasi Plato berkenaan huraian negara ideal dalam buku penulisan Plato yang bertajuk Republic. Jadi apa pandangan korang? Atlantis ni wujud ke atau mitos semata-mata? Ok, sebelum korang nak bagi pendapat korang, aku nak jelaskan sikit pandangan daripada penulis buku ni dulu. Kita jangan tolak mentah-mentah pasal Atlantis ni. Mungkin ada betulnya. Mungkin dia wujud. Tapi bukan macam dalam gambaran yang ditunjukkan pada kita. Sumber Barat selalu cakap yang manusia purba ni tak bertamadun hidup dalam gua, tak ada pengetahuan dalam penulisan dan sebagainya. Maka wujudlah teori fasa-fasa evolusi manusia macam zaman Paleolitik, Mesolitik, Neolitik dengan logam yang menjadi pegangan pengkaji sejarah seluruh dunia. Sedangkan dalam Al-Quran dah ceritakan yang Allah dah ajau Nabi Adam dengan ilmu pengetahuan yang tinggi sejak baginda dalam syurga lagi. Lepas diturunkan ke dunia ada banyak riwayat pasal Nabi Adam Adam dan Hawa dari aspek pemakaian, rutin hidup, sistem kekeluargaan, corak penempatan, corak pemakanan dan sebagainya. Dalam riwayat ni dah terang-terang membuktikan yang Nabi Adam dan Hawa tak adalah hidup macam orang primitif yang tak tahu bercakap, tak ada bahasa perantaraan, duduk dalam gua dan sebagainya. Mungkin Atlantis ni wujud masa zaman Nabi Nuh sebab punca tenggelamnya Atlantis ni disebabkan bencana iaitu banjir besar. Peristiwa yang sama berlaku masa zaman Nabi Nuh. Banjir besar ni berlaku berpunca dari letusan gunung berapi yang mengakibatkan akibatkan gempa bumi seterusnya menghasilkan tsunami besar yang sangat dahsyat kejadian ni juga mungkin menjadi punca perubahan peta dunia secara drastik seterusnya menghasilkan benua-benua yang wujud hari ini. Plato pun ada cakap yang kebijaksanaan dan kemajuan manusia zaman Atlantis dah dimusnahkan oleh bencana alam yang terjadi dalam masa yang sangat panjang sampai hilang terus dan tak ada kesan ilmuwan dan teknokrat semuanya duduk dalam kota Atlantis jadi bila bencana alam tu jadi memang mati ya semua jadi yang terselamat ni cuma golongan yang berpendidikan rendah yang duduk dekat area kampung-kampung dekat luar kota Atlantis. Jadi begitulah hujah berkenaan misteri kewujudan tamadun Atlantis. So, kalau korang ada pendapat korang sendiri, korang boleh tuliskan dekat ruangan komen dekat bawah. Sampai situ jelas cerita aku hari ini. Aku harap dapat menambah serba sedikit pengetahuan am korang. Sebenarnya ada banyak lagi hujah yang ditulis dalam buku ni. Tapi aku cerita yang penting-penting je lah. Kalau korang nak tahu lagi banyak, korang bacalah sendiri kan. aku nak minta maaf andai kata aku ada terkasau bahasa, tersalah fakta ataupun penyampaian aku kurang bagus. Terima kasih kepada semua yang sudi menonton dan dengar cerita aku hari ini. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam melaka bersejarah.